Hokalon. Yasmet not Madeli. Tika Anglong along Kalangana is in long. Tika Hilltop, the resort center along in Nandri Dolisi. Non head only analysis that Tika Anglong along Hakopen Karbi Anglong Autonomous Council founder at Semson Singh, the Arong Binong. I'm Porta along in Nandri Dolor, as a support to Yasmet no. Helloing at that and that. Jawan kau sedap, top hemret nak ket baca dulu sih nanti. Nang paklang apa tu? Urusan apa apa nak sih nanti? Rasi. Nona jom dulu nanti sih. Nang lesi lah sedap. Ni nang paklang mana tu? Apa nak kita tip? Pup boleh langsung. Berapa menglong song tu tu? Ni nang paklang mana tu? Mana? Ah sedap pilih pup. Nang paklang mana tak ada pup dengan tu? Nak lang ni ni. Itu don ni romi dah kerja long. Non mas kang sila po non daklang minar ito ang long habar sa nangi na pakla manu po si po prang pang tulang pang muna ah nasa yon ito mo nangir po ito mo nang lahat kasi ah oh jo okay ini don't jo oh wow very nice okay. Itu orang sor, atau mungkin ni orang medak. Harong songpen, stesen tak terlalu, hampir terlalu, hampir tak terlalu. Apa dah stesen je? Oh, pelampung mana pelampung sana? Ada semangat non. Tika Hilltop. Center dah si resort center, nolharong song si tu ni, sahong song si tu tak kelar mana lah si, ni tak pinjih nak kewang longceng, nasi mana kewang long lelang, atom tulang pun ada swatim kewang lah, neng kewang neng gitu, neng kelak, si cepat play kan tak, kita juga kelang panwang tu, ada mesan sli. Jasmati nampak lama berasi. Ni ramai melat tak? Jasmati tika anglong long nampak dalam tak resok. Center dong sangat technical, scientific. Arrangement tak dolar sini nampak lama berasi. Kita juga langsir ni orang ni ramai ni. Si puni fikir nak. Topik lo? Ah, pelan dulu kerja kelang tu. Kelang bom lah si. Mungkin ada nampak kelangun pok. Kau dah kasih pok. Apa yang? Kelang bom sih nak? Kelang bom lah nak kerja kelang tu bukan ni ramai. Macam tu nampak kelangun pok si. Ni ramai lah kan? Macam kita long long nampak kelangun tak kasih pok. Sentar dulu sama teknikal, scientific, arrangement tak dulu sama pelang pas. Tujuh pelang ada ni, ni orang ni, si puni fikir apa? Tapi lo, ah, tuan dulu tujuh pelang. Kau sok kau ni bangun. Pelang bom lah si, mungkin ada pelang apa? Kau dah kasih pun, apa yang, pelang bom sih? Kelang bom lang tak kerja kelang di mana mana ni ron ni, ni nampak kelang produk Anton. Karbi Anglong, alo Anglong langsung scientific arrangement, nanti jumpa melang kami. So, claim avelang nanti yang nampak kelang bom si, itu arang barim tak kerja indigenous people alang itu, monta halal itu, kalau begini mungkin kita fokus nama kita tentang lokal. Arroz.